Okay. So, uh, untuk hari ini saya try habiskan yang AC ni, kita buat teori. Uh, teori, kita buat uh, calculation exercise dalam ni. Make sure semua korang semua okay. And saya go through balik yang saya dah go through last week. Most probably explanation saya tak berapa, apa, uh, tak berapa tepat. Or maybe uh, sebab ikut nota tu saya pun uh, tak boleh nak jamin lah. Tapi yang ini saya dah kan And kita try akan so that awak faham lah eh okay and then uh, hari selasa selasa petang ah selasa petang tu uh, saya akan start masuk yang single phase transformers this one should be uh, just the theoretical part so i think i can get it done by uh, that whole day uh, hopefully lah tapi yang uh, yang kedua ni uh, then dan uh, ni saya memerlukan one whole uh, week lah so yang ni kita akan berlatih dan semua tapi yang ni just uh, theoretical je so nothing much So don't worry lah kalau kita terlambat Tapi just nak awak tahu Planningnya test one is on 28 April And soalan bukan saya buat LIC buat so saya tak boleh nak cakap lah Whether or not uh, apa yang keluar, apa yang keluar uh, Saya boleh discuss dengan dia tapi uh, So far dia tak come back lagi dengan saya So kita orang just lebih fokus nak settlekan ni Okay, so concern saya is Based on my uh, interview with other lecturers Memang issue korang as a chemical, uh, mechanical student ni yang basic ni, memang parallel circuit ni memang ramai yang still sangkut, so uh, tutorial tu dah buat, tapi maybe kalau sempat uh, by week 4 next week tu saya nak buat tutorial lebih sikit lah dekat chat tuan ni, Okay? Okay satu lagi uh, sebelum kita start is that saya nak get back balik yang last tutorial saya ajar tu, which is uh, series parallel tu, apparently saya tengok balik, saya rasa saya salah saya salah ajar. Kejap ya, mana? Nota which is chapter 1. Okay. Nah, yang ini lepas saya dah go through kelas satu lagi tu baru saya perasan apa benda yang saya buat ni. <tong> okay eh. Biasalah time mengajar tu ya, yeah, real time kan. So kalau real time tu biasalah dia otak oh, tak, tak lain apa semua. Which is yang Sekejap je. Ah, this one. This one kalau awak ingat saya kata okay tengok saya buat A, B, C, D apa semua tu. A jumpa B, B, C tu semua salah sebab sebenarnya kat tengah ni dia connected. So bila ni connected kalau dia tak ada tengah ni then fine kita boleh A, B, B jumpa C, C jumpa D. Tapi sebab ada tengah ni sebenarnya semua ni parallel. So maksudnya semua ni point ni bersambung. Awak boleh imagine ni semua satu point je. So, siapa yang buat B ikut cara saya tu, which is uh, A, saya katakan sini A, sini point B, A jumpa B, so 2 ohm, series dengan 3 ohm, tu yang 1 ohm, sorry, 1 ohm, sorry, saya ulang balik, 2 ohm, series dengan 1 ohm, kalau ikut point saya tu, 1 ohm, series dengan 5 ohm, which is salah eh, sebenarnya bukan eh, it's parallel, uh, saya so get back balik, clarify balik, so that awak hopefully notice lah benda ni, And uh, saya pun time kelas tengah buat tu baru saya perasan apa saya buat salah ni tapi ini semua parallel eh sebab apa parallel point ni semua sama kalau awak tengok definition dia uh, parallel uh, dua elemen uh, dua branch which berkongsi dua point yang sama so kalau tengok sini sini nampak semua connected so ini dengan ini which is dua ohm punya kaki ni bersama dia jumpa dengan tiga ohm punya kaki dekat dua node N 1 ohm punya kaki dekat 2 node N 5 ohm punya kaki dekat 2 node so semua ni adalah parallel sebenarnya bukan series kalau tak ada tengah ni saya bilang kalau tengah tak ada baru CR, semua ni jadi series tadi semua parallel ok saya buat pembetulan <coughs> anyway dah recorded so kalau nanti tak faham apa saya cakap try review balik saya bila ni uh, video ni ok tu satu satu lagi Uh, semua video-video ni saya tahu saya dah letak kat sini uh, Tapi uh, saya after discussion dengan kawan saya which is saya agree, klik saya Kalau korang nak tengok video-video ni korang kena download, tak silap saya So nak download ni semua ni most probably will be at the size of at least Dekat 1GB lah So nak download, nak tengok balik Bagi saya, betul lah cakap kawan saya it's going to be unfair to you guys lah sebab size video semua kan so in that sense saya akan create one youtube punya account and then saya akan upload video-video ni along with the proper title tarikh apa semua dekat dalam youtube link tu so maklumlah eh, kalau youtube tu korang tak perlu download boleh tengok in real time saja. And uh, and my my concern sebenarnya saya tak nak buat cara macam tu daripada awal is because YouTube tu kan banyak recommended punya videos so saya takut nanti kan korang uh, what you call that jelah uh, video 2 jam kita punya lecture 2 jam kan so takut nanti kan tak habis tengok video tengok banyak tengok video lain pula yang korang relian lah so tu sebab so, saya tak nak buat sebelum ni tapi yelah in that sense uh, pros dia kawan saya cakap tu betul jugak uh, it's unfair lah kalau saya turun minta korang download ni baru 2 minggu ni yang ada kat sini ni Bayangkan kalau hanya uh, dua minggu ni termasuk kelas satu lagi lah tapi bayangkan dah minggu ke sepuluh ke for example sebelas ke ha, tak ke berjela korang nak download banyak berapa gig korang nak simpan video-video tu kan so unfair lah and that that is why I think it's much better kalau saya upkan YouTube punya link tu. tapi uh, of course saya tak explore lagi saya ada account tu uh, considering itu hari mula-mula nak buat tapi lah, saya rasa better juga saya buat macam tu So saya akan explore this weekend Untuk upload semua tu and then So link-link video tu semua saya akan letak kat sini lah nanti All the YouTube link Alright So jadi YouTuber lah saya ni <coughs> Alright So that said apa lagi tu Dah tu je lah kot Okay so kita boleh start dengan lecture Okay yang lecture ni saya buat saya takkan uh, terlalu okey saya kena tutup yang ni saya kena pakai iPad saya sekejap ya. if me a sec Eh, just nak confirm puasa esok kan, bukan hari ni kan? Apa saya? Uh, esok puasa kan? Bukan hari ni kan? Uh, esok puasa saya. Pada ni start try uh, sebab saya duduk makan tadi, lupa pula takut saya dah puasa, rugi pula. Terawih uh. malam ni saya. Alright, alright. Okay, sejak, ya. Okay, kita back balik. Alright, chapter 2. AC circuits. Actually bukan chapter 2 eh. It's actually chapter 1 lagi kalau ikut kita punya syllabus. Saya pakai je nota sebelum ni. Sebab saya ni pun tahu kena ajar ni pun uh, exactly one ke two three days before class start. So uh, akan kabut lah sikit. Biasalah. Okay yang ni, uh, ni still applicable. Last lecture still applicable so saya tak nak go through lah. Uh, benda yang sama video semua tu still applicable. Uh, yang ini ni uh, saya ajar kelas-kelas ok. Uh, okay, yang ini saya just nak brief je tak ada apa. Uh, sekarang ni kita tahu kalau AC circuit, kalau compare dengan DC signal yang DC circuit yang sebelum ni kita belajar parallel series resistor apa semua, semua tu dia tak ada inductor dengan kapasitor tau. Ni, kapas, uh, ni inductor lah ni L. L. So uh, korang boleh simply kalau DC circuit tu guna V equals to IR ataupun uh, P equals to IV untuk dapatkan power. So itu senang. Hopefully senang lah bagi korang. Tapi untuk AC ni dia tambah benda ni uh, L dengan C. Uh, dia macam ni L lah uh, circuit tu dia tambah C pula. Kalau C dia macam ni simbol dia. Uh, dia dua garis yang parallel. So uh, dia punya analisis tak boleh simply pakai V equals to IR sebab ini bukan ohm ini adalah Henry kalau C pula dia punya uh, unit dia adalah farad uh, nama dia tu yang macam saya cakap tu lah Henry dengan farad tu uh, saya tak kenal siapa tapi uh, I would assume physicist lah. So uh, kita tak boleh simply 4 tambah 0.2 tambah katakanlah sini uh, 0.1 uh, farad tak boleh simply tambah ni dapat nak dapatkan R which is tak, tak boleh lah, tak, tak betul lah kalau korang buat main tambah macam tu je sebab unit lain so bila unit lain dia punya properties pun berlainan in fact uh, kalau kita, uh, kalau korang ikut kenapa macam lagging dalam tu huh. uh, okay kalau korang ingat cerita saya pasal air sungai tu Resistance ni memang nature dia macam a uh, tebing sungai tu uh, the bank maksudnya kalau dia langgar bank tu adalah terhasil force and mengakibatkan adanya voltage. Tapi untuk L ataupun apa nama induktor and capacitor ni dia lebih kepada macam tangki ataupun uh, empangan dekat sungai atau empangan dekat sungai ayalah ah, empangan dekat sungai lah basically. So dia kena penuhkan dulu baru dia lepaskan. Uh, ha, baru dilepaskan air tu and in, dia tak ma, dia maksudnya kalau dia penuh tu bukannya ada voltage ke apa dia yalah maknanya uh, current ataupun voltage tu akan start kat situ dulu dah penuh baru dia mengalir keluar and bila katakan air tak ada baru tangki tu air dalam tangki tu digunakan sampai habis baru dia refill balik so ada lagging ataupun leading kat situ so tak boleh simply tambah untuk dapatkan resistance value and untuk dapatkan kan kita punya rumus kan kalau nak dapatkan current kalau circuit macam ni kita buat V over R kan macam mana R ni sebab kita ada L kita ada C hmm. so tak boleh lah uh, Syamil awak on kan tu eh mic right so uh, ah kan? ha, tak apa so untuk memudahkan cerita kat sini macam mana awak nak buat uh, nak solvekan ni uh, ha, kita kena belajar yang inilah sebab nak analisis benda ni bila dia main tank tu faham-faham lah sebab tu kita ada ni ni dia nak refill dia punya dia nak fill dia punya tank ini dia nak keluarkan tu dia fill balik waktu waktu sebab uh, apa nama sebab kalau AC analysis ni dia punya current eh, dia punya voltage supply dia bukannya direct macam ni kalau DC tu direct macam ni straight dia lima volt lima volt je lah tapi kalau AC punya current eh voltage, uh, voltage supply uh, dia dia ada ni lah sebab cost ni so dia macam ni So bila berlaku macam ni uh, dia akan kat sini dia akan uh, maksimum so dia akan pakai uh, kosongkan lepas tu bila kat sini dia, dia isi balik kat negatif punya ni polarity nanti bila kosong dia dia keluarkan. Tapi sebenarnya ada cerita dia tapi saya tak nak go through sangat sebab nanti uh, tapi elok juga saya cerita sebenarnya. Tak apalah itu nanti kan makan masa pula. Sebab saya punya objektif nak habiskan yang ni je. Okay so uh, awak boleh imagine tangki L ni okay uh, in teori L ni dia akan cater for saya dah check sekejap current dia akan store current tak silap saya lah sekejap ya, saya ada kotor ni okay L ni adalah tangki current kenapa current uh, untuk uh, bukan kenapa current lah tapi ada cerita dia tapi saya pun tak pandai nak cerita fizik dia tu tapi bagi saya untuk memudahkan untuk korang tak confuse nampak rupa dia macam mana sekejap ya ni saya padam ok uh, simbol uh, L which is uh, inductor macam ni untuk capacitor simbol dia macam ni so kalau korang, uh, saya jangan tulis macam ni lah, saya lukis okay, macam ni sebelah dia uh, ni capacitor, dua garis yang parallel inductor macam ni so kalau korang uh, explore VCC ataupun voltage supply dia punya rupa macam ni. Ha, ni voltage. Ada panjang ada pendek. Kalau current, ha, mengalir lah. So, kalau bagi saya lah, saya dulu nak, blue, blue, nak kasih kuat benda ni, saya nak tahu yang uh, L ni, dia cater for tangki untuk current. Dia punya rupa dia sama macam uh, resistance, lebih kurang, cuma dia lengkok-lengkok-lengkok. So, maksudnya air mengalir. Dia kontrol air yang mengalir. Whereby yang ini rupa dia ada, ada dua yang parallel So rupa dia boleh kurang macam botik supply Kalau ni uh, simbol botik supply eh, saya remind balik Sorry So uh, that, that means dia storekan voltage baru uh, I memang dia jadi tangki kepada voltage lah Maksudnya dia akan isi dulu voltage dalam ni Baru dia kasi lepas yang voltage lebih tu Konon ni lah eh, nak kasi mudah faham So apa pentingnya awak tahu current dengan voltage dia simpan ke dia apa ke so bila awak tahu ini current ah nanti bila awak buat apa nama aa, rumus ah bila kita masuk leading dan lagging nanti ah kita tahulah yang ini positif yang ini negatif sebab apa current aa, voltage aa, bila dia simpan dulu current so yang akan leading adalah voltage yang ini bila dia simpan voltage yang akan leading adalah current so bila current leading Eh, sekejap. Current leading is negative ke positive? Sekejap. Capacitance, civil. Ha, satu lagi rumus lah. Civil. So, current leading ini adalah positif, ini adalah negatif. Ha, ini, tapi ini bukannya maksudnya ni bila kita nak solvekan I ni nanti. Ini kita pakai civil ni bila nak solvekan I. So, bila current leading dia akan jadi positif sebab uh, apa R ni kat bawah atau sebenarnya kat R, Z dia akan tukar jadi Z. Tapi nanti saya explore kita akan explore. Dan then yang ini akan jadi negatif sebab dia ada kat bawah. Nanti kita tengok nanti. Tapi uh, inilah saya nak bagi tahu uh, secara roughly jangan apa pening apa ni jangan. Just ingat yang capacitance untuk voltage dia simpan voltage. So voltage kena simpan dulu. So current dah lepas baru voltage dia pergi. Current dengan voltage ni awak bayangkan dua motor lah. Dua motor tengah racing. Lepas tu uh, bila jumpa L dia ambil uh, yang L ni pegang dulu current, yang voltage ni lepas dulu. Lepas yang apa tangki current tu dah penuh baru dia lepas yang current. So sekarang ni current lagging di belakang. Whereby kalau uh, capacitance dua motor voltage dengan current dapat uh, sampai dekat capacitor kapasitor tu akan pegang yang voltage punya racer tu uh, dilepaskan yang current. So current tadi uh, ah uh, uh, tadi saya terbalik eh saya lupa tapi uh, current leading sekarang ni uh, penuh tangki uh, kapasitor tu baru dilepaskan voltage so voltage lagi kat belakang ah, so nanti apa uh, keluar pula notification ni okey yeah, eh, saya set no disturb ah sorry Okay. so ah uh, ah uh, itu yang korang kena nampak nanti uh, benda ni korang akan uh, memudahkan korang untuk moving forward But for now, remember, dua racer, voltage dengan current. Jumpa inductor L, dia akan pegang current. So, voltage lepas dulu, current follow belakang, lepas uh, tangki L tu dah penuh. And capacitor, uh, bila voltage dengan current racing, capacitor akan pegang voltage, current lepas dulu. Bila tangki kapasitor dah penuh, baru dia lepaskan voltage. So, voltage lagi belakang. Tapi dalam terms-terms ni nanti kita akan explore. Uh, nantilah ya. Eh. Okay, tu benda yang basic korang kena ingat and then uh, lagi satu nak mudahkan is civil lah which is uh, kalau tengok sini untuk kapasitor punya case current leading voltage untuk uh, inductor punya case voltage leading current tapi ini untuk nak solvekan I sama dengan V over Z nantilah eh kita okay, akan tengok lagi okay tu basic and then uh, yang ni benda yang sama cuma saya nak uh, tambah dekat sini untuk hari ni is uh, Benda ni propagation. Maksudnya kalau korang kalau korang tengok plot dia tu yang dia bukannya satu plot fix macam ni, tak. Korang kena imagine dia macam satu titik dia bergerak daripada sini, po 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 macam ni. Ah ha, lepas tu yang kat depan ni adalah yang the first one yang keluar. So in terms of uh, polarity, kalau macam biasa kita kalau kita plot x, sini positif, sini negatif kan? Ha, uh, untuk waveform dia terbalik. Untuk waveform sebab dia propagate punya properties. So kalau kita pergi ke arah ke depan x ni, dia, panggil, dia akan jadi negatif. Yang pergi ke arah sini, dia akan jadi positif. Ha, uh, so bila bila dia cakap uh, katakan, uh, biarlah ni, negatif sini, positif sini. So bila dia kata uh, ada fee, ada fees punya pertambahan atau perubahan contohnya negatif kalau positif fee maksudnya dia pergi ke arah sinilah yang yang dia compare tu maksudnya uh, ini dia punya signal dia comparekan dengan original so original tu kat sinilah ha, dia berbeza sikit dengan plot biasa kalau negatif maksudnya yang dia compare tu kat belakang dekat sebelah depan, depan ke belakang tapi just nak tahu dia tahu, kalau waveform punya plot dia terbalik daripada apa yang kita selalu pakai untuk graf kalau selalu kita pakai untuk graf sini positif sini negatif tapi untuk waveform ni eh uh, ini dia yang saya nak cerita kat sini so just pegang tu kenapa saya padam saya pun tak tahu tak apa next Okay, ha, ni yang uh, basic uh, ada soalan keluar tapi ini terlalu basic lah but uh, basically kalau kata dia ada rumus ha, ni so vm sin omega tambah phi ni, phase ni so nanti korang akan pakai rumus-rumus ni lah untuk dapatkan properties yang dia request amplitude lah so vm is the amplitude directly so plug in terus vm sama dengan let's say kalau sini 5, 5 volt lah And then uh, omega uh, C ni dia punya rupa sama ada dia start kosong kat sini kalau cos dia start kosong kat sini lah kat atas Dekat maksimum ni ni And then omega t is dia punya frekuensi uh, plot tu kat mana dia ada benda kat titik tu So kalau dia tanya uh, omega maksudnya awak katakan kat sini adalah 5 T tambah phi So awak punya omega adalah uh, 2 pi F and therefore omega watt adalah 5 sebab nampak rumus ya, eh? 5 2 pi F so bila nak cari frekuensi dia 5 sama dengan 2 pi F so F sama dengan 5 bahagi 2 pi and then nak dapatkan, uh, ni solvekan sendiri pakai calculator and then untuk T over, over kan lah 1 over F so awak dapatlah yang 5 2 pi ni dah dapat F, terbalikkan and awak dapatlah dia punya frekuensi and phase ni lah, kalau ada belakang tu tambah tambah fee tu maksudnya ada tambah tambah degree ke tambah apa belakang tu nah, then ha, itu adalah dia punya fee ok ha, ini kita akan try buat example ha, ini nampak bukan try lah just saya cerita sikit so dia bagi 5 sin 4 pi t tolak 60 so tolak 60 ni phi tadi ha, ni face BM directly terus 5 volt and then yang a uh, pening sikit 2 pi ni uh, omega ni which is angular frequency so kita tahu omega sama dengan 2 pi f tapi dia terus bagi 4 pi ni so that, that means dia punya uh, omega is 4 pi lah maknanya f dia maybe 1 ke so uh, bila dah tahu macam ni what you can do is awak tahu sini 4 so 4 bahagi uh, 4 pi ya 4 pi Potong 4 pi bagi 2 pi sama dengan F. So, potong, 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 potong. 2. Sebab so, tu dapat 2 hertz And then dah dapat T. 1 over 2 lah which is 0.5. Kita ambil yang F tadi kita dapat tadi tu. 2 tu bawa ke bawah sebab T equals to 1 over F. So, ini kalau keluar pun soalan test ke final ke ini. Kenapa saya padam? Ya Allah. Haa. So uh, ni just saya tunjuk briefly kenapa dia lagging. Ha keluar Okay. So ini uh, kalau keluar soalan basic dia basic je, just make sure keluarkan tapi ada possibility dia bagi macam ni, dia suruh keluarkan, lepas tu dia suruh solvekan yang uh, dia bagi pula satu V2 ke satu lagi ataupun Z Z imaginary ke apa ke untuk korang transformkan and then solvekan untuk dapat I I in uh, complex domain ke time domain okey tu tapi tu nanti basically ini basic properties yang korang kena keluarkan bila nampak equation ni lah korang kena make sure tahu ini adalah amplitude eh sorry ini adalah ah uh, ialah amplitude ini adalah omega ini adalah phi ini nak dapatkan frekuensi kena part, uh, omega sama dengan 2 pi f dapat f dapat t okay, so, senang dia eh <coughs> nanti kita try lagi <coughs> Okay, then kita tengok Uh, the difference of forms yang korang kena manipulate untuk dapatkan jawapan korang, which is rectangular dengan pola. And then korang punya equation tu, dia boleh jadi in time domain. And then ada satu lagi phase domain. Yang time domain ni is yang ni lah, ha, ni time domain. Yang ada sin, uh, omega t apa semua tu, ah uh, tu adalah time domain. Yang phasor domain, ah uh, it can be like this, it can be like this, it can be like this. Ini semua phasor domain. Okay, so tu beza dia time domain dengan phasor domain. And then, ah uh, ni kena, korang kena make sure korang, sekejap je, korang nak join, okay. Korang ini korang, korang kena make sure korang kalau boleh sekali je pun sebenarnya just uh, buat mind map Okay, apa itu time domain macam mana rupa dia macam mana rupa uh, phasor domain uh, apa terbahagi dalam phasor domain which is rectangular dengan polar form sebab soalan memang akan suruh korang tukar between uh, dia bagi time domain punya voltage source atau korang kena tukar kepada uh, phasor domain phasor domain tu pula kena solvekan uh, equation tu sama ada menggunakan polar atau rectangular uh, so kena make sure tahu benda ni Okey, satu. Uh, cumanya kat sini uh, saya kena ajar pakai kalkulator lah hari ni. So target saya nak ajar pakai kalkulator hari ni. Okey, okay, ni saja yang saya nak tunjuk kat sini. Tapi basically uh, rectangular ni Z equals to uh, Okay Okey, uh, sorry saya nak back balik. Kalau time domain kita pakai R. V kecil, I kecil. Uh, VT lah, IT. R ni RT lah. Tapi bila tukar jadi phasor domain, V jadi V besar, I jadi I besar, R ni sebab ada inductor dengan inductor dengan capacitance, uh, kita kena tukar jadi Z. Sebab tu nampak kat sini Z sama dengan X tambah JY. JY ni adalah sama ada capacitance atau inductance yang ada. Yang X ni adalah R awak yang resistance value awak tu. Ambil je terus masuk. Pak tapi yang inductance dengan capacitance tu masuk dalam circuit tadi kan. Dia ada macam ni. Ini ada inductance. Ni ada voltage source for example. So ini kalau nak convert kepada phase phase domain, awak ambil je amplitude dia tu berapa. Uh, nanti saya tunjuk. Tapi ha, uh, ini nanti dulu eh. Hold dulu sebab takut mengepek pula. Ni R ni L. So untuk convertkan ini menjadi Z dalam bentuk X tambah JY, awak kena buat X sama dengan R tambah JL. 2 pi F, JA eh, 2 pi, uh, 2 pi FL. Ini rumus nanti kita tengok. Ada, ada, cerita nanti macam mana nak convertkan daripada L ni menjadi uh, Y dalam ni. Tapi basically, uh, awak kena convert uh, inductance and capacitance tu so kena pakai inilah. Uh, uh, ada dalam side selepas ni tapi saya dah ke forward pula tapi uh, yang inductance atau capacitance tu kita akan letak kat belakang ni yang R ni plug je terus pump kalau capacitance akan jadi negatif kalau inductance akan jadi positif and then rumus dia lain lah nanti okay itu rectangular form tapi uh, yang ini jarang pakailah yang R sama dengan cos tambah j sin phi ni uh, dia untuk basic punya strong tapi untuk uh, jawab soalan-soalan yang ada dalam syllabus ELE 291 ni kita banyak pakai yang depan ni x tambah j y which is kita panggil benda ni as complex number sebab apa complex sebab ada j depan ni I'm not sure mechanical punya syllabus uh, ada banyak manipulate tak complex numbers ni hopefully ada tapi uh, sepatutnya kita dah belajar dekat trigo lah trigo ke ataupun calculus calculus tak silap hmm. So patutnya tahulah ni complex number eh. And then ada satu lagi pola. Pola ni maksudnya dia ada angle belakang ni. Maknanya kau orang terus cari berapa face punya degree and then R ni sama. Ambil je R baru. R yang ni taruh je plot terus pop R kat situ. Tapi benda ni boleh convert eh between each other menggunakan calculator. Ya nanti saya tunjuk dekat depan ni. Okay apa ni just uh, brief dulu apa yang ada dalam slide ni. Okay, hopefully fahamlah ya. Eh. Nanti kita buat latihan. Okay, ah, ni cara nak jawab. Okay, saya nak tanya ramai ke yang tahu macam mana nak tukar convert polarity, polar form dengan kompleks. Pernah buat ke? Tak pernah saya. Tak, tak pernah tak saya. Okay, isu saya, saya nak tunjuk tapi saya pakai kalkulator fizikal sebab kalau saya nak buat yang ini boleh je. Okey, saya, stop sharing yang ini, saya pakai komputer saya. Sekejap ya. Stop sharing. Okey, saya share. Sekejap. Give me a second. So ini slide tadi tapi dekat komputer saya so kita move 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 forward. Okay this one. So saya buka calculator saya. Okay calculator ni saya tak biasa lagi pakai saya pakai calculator physical saya so dia punya format ni lain sikit. So kita try lah eh. Saya kena merangkak sikit lah kot. <coughs> okay mula-mula kena tukar sebab ni basic tau. So kena tukar mode dia. So kita tukar mod kepada complex which is number 2. Sebab kita nak kira ni semua complex number ni ada J ada pola ni so kena tukar complex dulu. And then degree ah yang ni tak ada apalah. So complex dengan degree tu kena make sure ada. Tukar mod eh. And then nak buat uh, 5 tambah J2 even though J kat depan ke dalam ni tak ada J. So what we can do is kita buat kurungan 5 tambah 2 I tutup kurungan, buka kurungan, ikut je sebiji-sebiji. Tolak 1 tambah 4 I. Tutup kurungan. Lepas tu kali ni ada pola pula. So macam mana ni? Nak kena convert ke? Boleh. Awak settlekan ni dulu. Lepas tu baru awak convertkan menjadi pola. Tapi uh, leceh lah. So yang ni saya ajar cara yang uh, senang dulu. So that korang nampak betapa senangnya. Lepas tu baru saya tunjuk cara yang susah. Okay ni cara yang senang terus tolak 5 and then angle dia tu. Ha, ini saya merangkak sikit ni. Tak tahu kat mana dia letak angle untuk kaki kereta ni. Sekejap ya saya cari. Ha ni. So shift. Betul ke? Bukan. Hmm, sekejap, kat rupa kereta saya ni dia ada ni betul tau. Sekejap ya saya cari eh Merangkak sikit ya. Eh. Ha ok ni. Uh, kalau saya ni ni lah yang ada simbol ni tapi kalau calculator yang FX57MS tu so tak plus simbol tu tapi itulah saya try tadi tak boleh so patah balik lah ke ni so positif 60 so ambil tekan je 60 tekan enter uh, Okay. dia terus keluar I pula ah, itulah terus keluar I maksudnya 31.5 eh 31 bahagi 2 tambah hasil ni so nak memudahkan dia kalau ikut softkan dia ni kena tekan ni tak tahu betul, betul boleh ke tak ni ha ni ha sebaik kau kereta ni senang juga so jawapan dia 15.5 tambah j tekan ni adalah ada belakangnya ada i bila ada i tu maksudnya j lah so 13.67 dia ambil dua titik perpuluhan saja nak saya tunjuk lagi uh, semua orang boleh tangkap ke ke laju sangat mula saya mula, mula, mula eh okey ni yang cara yang senang eh saya belum tunjuk yang cara yang susah dulu A5 tambah 2I cari I ni nampak dekat ENG kalau kalkulator korang yang baru pun rasanya dekat ENG juga so tekan je ENG ni nampak keluar I kurungan, tutup kurungan buka kurungan tolak 1 ikut je soalan tu tolak 1 tambah dia J4 tapi kita 4I kalkulator ni dia limit dia macam tu lah untuk kurungan lepas tu soalan kata tolak 5 angle 60 so tolak 5 tekan shift Ini ha, ni angle ni yang ada nama ada A ni ada yang gambar angle ni tekan Then 60 eh, 60 so tekan je sama dengan solve kan tapi sebab dia keluar macam ni Takkan kita nak tulis macam ni kan? Kita selalu untuk jawab soalan ni, kita nak tahu dalam bentuk nombor sebab kita nak key in dalam kita punya settings power transformer kita ke apa ke so tekan shift tekan enter eh tekan sama dengan shift sama dengan so dia tukarkan menjadi nombor titik perpuluhan so dapatlah dia negatif 15.5 nak tengok belakang ni apa nombor belakang Ah ha, ni tekan uh, arrow ke kanan saya dapat 13.67 tapi just to just for you to know selalunya uh, to be safe kita ambil empat titik perpuluhan eh bukan dua titik perpuluhan sebab uh, imaginary numbers ni kalau terlalu pendek kita ambil dia punya titik perpuluhan takut akan efek uh, bacaan actual kita nanti bila dah solve kan yang real world nanti so seboleh-bolehnya kita ambil empat titik perpuluhan so kalau awak jawab tu make sure empat titik perpuluhan eh boleh yang lain? Boleh, boleh tak? Saya. Boleh, boleh, boleh. boleh. Alright, tune eh. Okay, now saya tunjuk cara uh, yang sebenarnya saya dah patutnya tunjuk susah dulu baru tunjuk senang tapi saya nak shortcutkan kan so that korang boleh nampak betapa beruntungnya is cara satu lagi is macam mana nak convert satu lagi untuk korang convert kan between uh, rectangular dengan pola ni rectangular ada J ni rectangular ada angle ni nak pola so kalau kita buat cara yang leceh sikit kita buat 5 tambah 2 i kita buat satu-satulah maksudnya kalikan dengan tolak 1 tambah 4 i so akan keluar macam ni 13 tambah 18 i so kita nak convertkan dia menjadi pola uh, tekan shift pola baik Ah, ke kereta ni lain pula Macam mana Pola Betul dah ni Sekejap je Macam mana ke Kereta lain Rupa dia pun lain Saya pun merangkak Nak tunjuk Hmm Sebab penukaran ni pun penting eh Nanti akan ada Betul dah tekan ni Kalau ni pun Betul dah Rectangular Pola Kan Wala. Tak boleh. Kan. Sekejap je merangkak sikit nak. Calculator lain. Complex random. Hmm, real imaginary pun tak ada sini. Factor. isu saya kalkulator ni harapnya korang tak pakai calculator ni lah sebab yang ini takut limit dia sebab patutnya kat sini ada ni nak tukar kepada pola kat sini which tak ada so saya a bit wonder kan uh, kan kan? <laughs> ah, ya, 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 ya. Kenapa tak boleh tukar yang ni? Okay, yang, yang ini ni saya explore calculator. Ya, isu saya bukan pasal saya tak tahu nak tukar ni. Kalau calculator yang fizikal saya ni okey. Tapi kalau calculator fizikal ni saya nak tunjuk pun susah juga ni. Tapi kalau calculator yang korang pakai FX570MS ke atas, sebab ni yang lama eh. Ini yang 570VN Ah, kira saya assume ni lama lah korang kena tekan shift and then tekan plus ni baru dia boleh dia akan ada satu simbol R tukar kepada R angle ni saya kena double check balik dengan kawan saya kot dia tahu ini eh, saya tekan-tekan tak jalan ni sepatutnya kat sini ok takpe Ah, uh, ni nanti dalam time break nanti saya check balik but uh, kita proceed yang ni dulu eh yang B pula cara susah ni patutnya boleh je Ya, tadi macam dia tukar. 10, 30. Okay, buat jadi 10. 30. Ha. Tukar daripada pola ke rectangular tak ada isu. Tukar kepada ni, Tak boleh. Uh, ni saya kena double check boleh lah. Nak tukar balik kepada ni sebab nanti kan ada example kita nak pakai. So uh, tak apa. Kita buat yang ni dulu yang kepada rectangular dulu. Nanti saya get back balik. uh, tengok 10 tambah 5i tambah 3 angle 40 softkan dulu lepas tu tak payah tak kira lah berapa dia punya tu bahagikan dengan tolak 3 hmm, cantik tolak 3 plus 4i boleh buat satu-satu boleh masukkan semua terus tapi ikutkan kurungan tapi saya buat satu-satulah ok and then tambah 10 angle 30. So dapat jawapan dia 8.293 tambah J 2.2 which is 2.2008 I. Okay, yang in, ini okay eh. Kalau daripada calculator ni, kalau dah tukar kepada, daripada kompleks, uh, sorry, rectangular ke pola, dapatkan jawapan dalam rectangular, should be no issue eh. Direct dia. Tak apa conversion berlaku. Boleh? Eh, ni. Boleh semua? Boleh saya. Okay. Boleh say. Alright, yang ini kita break dulu kejap sebab saya nak clarify balik kat calculator ni mana nak convert ni. Uh, kita ambil dalam 10 minit break so saya sekarang jam 9.24 so saya jumpa awak balik 9.34 so break eh Uh, hello. Okay. Semua orang dah ni ke? Uh, menggagau saya cari kalkulator ni uh, sebab kalkulator ni version lain daripada yang saya punya physical so saya terpaksa ni lah. Ha, ni dah baru jumpa. Actually YouTube je. Sekarang ni zaman mudah ni. Semua orang okay ke? Uh, dah ada ke? Alhamdulillah, saya. Alright. So Uh, kalau kita tengok balik yang tadi tu okay, uh, isu yang saya tadi tu apparently untuk calculator fizikal saya dia tak tahulah kalau sama macam kurang ke tak tapi saya punya version uh, saya punya calculator was fx dash 570 ms uh, so yang ini 570VN. So saya tak tahu mana satu mana depan tapi yang pastinya yang saya punya yang fizikal ni which is rupa dia macam ni kot. Ha. Ni yang saya punya fizikal. So saya sim korang pun sama. So kalau kita tengok dia punya rupa dia. Ha, untuk convert senang je. Kalau dah ada answer apa 5, 5 tambah 20i for example. Answer dia tu tekan shift tekan tambah ni. So dia akan tukar jadi R sigma theta. Saya tak tahu kalkulator korang sama ke tak, tapi yang ni lagi senang lah. Whereby, yang ini dia pelik sikit. So let's say uh, 5 tambah 20i. So nak tukarkan dia menjadi itu, saya kena tekan shift, tekan 2, tekan 3. Nampak 3 sebab dia ni. So bila tekan, dia keluar macam ni. So nak dapatkan dia comel sikit, tekan kepada S dengan D ni lah. So apa decimal point jadi 20.61 ni for example lah eh so itu cara nak convert between polar form dengan eh, rectangular kepada polar form kalau nak tukar daripada polar form which is yang degree ni kepada J5 ke apa ke so let's say kita ada 20 angle 30 uh, kalau saya tekan ni dia automatic pula try shift complex 4 ah ha, tukar kepada 4 hmm, terus nampak tapi uh, ini calculator ni lah korang tak perlu ikut step ni kalau korang punya calculator sama macam saya which is yang oh dekat nama which is yang ni uh, kalau sama macam ni mudah uh, nak tukar kepada pol, uh, pola tekan shift plus kalau answer awak tu dah ada kalau awak daripada polariti eh, pola form nak tukar kepada rectangular tekan shift minus so dia akan automatic tukar kan nampak ni simbol ni ni ada arrow r theta ada arrow a, a tambah bi so dia convert convert so mudah je lah kalau pakai calculator ni ok guys semua orang ok boleh faham ke semua orang calculator pun tak keluarkan lagi Penting eh ini ini basic nak jawab test-test apa semua eh. So make sure calculator semua keluar. Saya pun main laju je tadi lupa pula nak advise kan awak keluarkan calculator. But uh, ini uh, saya contoh saya pakai yang ni sebab saya tak nak on camera sebab kalau on camera pun I can guarantee you awak tak nampak saya punya calculator ni. So saya prefer pakai ni. Saya kena upgrade kan ke saya punya rig camera dulu kot baru boleh tunjuk. So, tapi for now uh, just bear in mind kalau awak nak awak kena pakai kalkulator awak tu kalau lain daripada version yang saya pakai dekat sini ni what you can do is tengok awak YouTube lah masukkan dia punya fx dash berapa-berapa tu ataupun fc ke apa ke and then how to convert and then you should be able to see tons of videos lah yang mana orang dah upload Okay, so kita tengok yang next one. sinusoids and phases. Ini baru chapter 1 eh. Just korang uh, nak bagi korang tahu chapter 1 benar-benar ni pun nampak pening tapi ini memang korang kena handle dulu awal-awal sebab untuk make sure korang sebab ini memang kelemahan mechanical students lah so far based on kita orang punya observations. So bukan saya sengaja nak peningkan kepala korang ke ini memang uh, sebab bukan bidang korang kan. So bukan nak kata korang tak pandai ke apa. Bukan. Kalau saya belajar dapat korang pun susah juga nanti. Tapi Uh, ini kelemahan mechanical engineering maybe sebab korang tak ada pakai untuk korang punya syllabus. So time domain rupa dia macam ni, phase domain dia ada angle again ni ulang balik apa yang saya cakap tadi. Uh, ini macam mana nak convertkan uh, time domain kepada phases. So kalau tengok I kecil bila masuk phases jadi I besar. Amplitude ambil direct 6. 6. Tapi yang 2 pi F semua ni biarkan kita ambil angle dia je phase angle dia je, sebab phase tu lah kalau korang tengok phase phase yang omega t ni dia abaikan dalam phasor diagram domain dia hanya ambil vm dia ambil dia hanya ambil angle uh, phase tu so 6 -40 terus Negatif -4 50 positif volt tapi kena ingat kalau i kecil time domain masuk phase diagram by eh, phase diagram phase domain i besar v kecil v besar masuk phase eh? senang je and then macam mana nak convert daripada sinusoid eh ini bukan sinusoid ni, Ini daripada angle, eh facer kepada sinusoid, salah soalan ni so kalau tengok sini negatif 10, 30, so negatif 10 letak dulu, 30 phi kita tahu, sebab dia positif, so letak dulu since kita tak tahu dia, apa, uh, dia omega t tu berapa, so letak je omega t Kos dengan sign ni memang kita typically dalam uh, Malaysia punya signal distribution memang kita pakai cos itu bukan sebab kita, saya sengaja sebab nak cakap apa ni memang dalam Malaysia punya voltage supply kita memang kita pakai cos punya sign eh cos punya sign cos punya waveform uh, ni kita uh, Malaysia punya ni so taruh terus cos kalau dia kata soalan macam tu taruh terus cos kita tak, tak, tak payah tahu sin ke cos ke tapi kalau memang soalan spesifik cakap sin, ah ha, then baru kita ambil tahulah. Tapi kalau tak ada cakap macam ni, terus cos. Even though kata sinusoid. Sinusoid ni sebenarnya bukannya sin eh. Sinusoid ni, mana? Ha, ni, waveform ni. Tak semestinya sign Kadang-kadang cos. Cos pun boleh jadi uh, waveform juga. Sinusoid juga. Sinusoid ni is bentuk dia. Tapi sign dengan cos tu property dia. Okay. So macam ni imaginary macam mana nak buat ni? Ah ha, ini, since kita tak tahu, kita kena convertkan dia menjadi polar dulu. So, sekejap ya, saya ada solution dia which is this one. Sekejap ya. Ha, ni. So, kalau tengok macam ni, kita nampak dah lah dalam bentuk apa, rectangular. So, mana amplitude dia semua. So, kita darabkan dulu. So 5 darab J, 5, J5 lah. Tapi uh, uh, nak contek kena off lah tak apa-apa. So J kali J, ya, negatif ni abaikan dulu eh. J kali J, jawapan dia negatif 1 tau. Kalau uh, kalau awak tekan kalkulator awak, which is ini, tengok I kali I. Jawapan dia negatif 1. Okay, I kali I negatif 1. So J kali J negatif 1. Lepas tu negatif 1 jumpa pula negatif. So, jadi positif 1 So, positif 12 lah. So, bila kita susunkan balik. So, 12 tambah J5. Kalau kita convertkan menjadi pola pola form, kita akan dapat 3. Tak cahaya, tekan lah eh. Kalkulator, dah ada kalkulator ni. Why not tekan terus. So, 12 plus 5I sama dengan 12 plus 5I. Lepas tu kita nak convertkan dia menjadi pola. Tekan shift 2, 3, 13 degree dia 22.6198 tapi since uh, 6198 kalau kita bundarkan 62 terus lah so dah tahu tu terus masukkan 13 again cos sebab kita dah tahu cos ke sin ke taruh je cos sebab Malaysia memang kita pakai cos omega t tak tahu taruh je omega t plus phi phi dia punya angle sorry ya eh. sendawa so 22.62 so dapat dia punya solve faham ke penting yang benda ni saya ulang-ulang ni sebab so benda ni penting trust me penting kau menganga kau orang nanti boleh dapat saya dapat eh okey ni solution dia um, dalam video boleh tengok nanti at the same time uh, saya dah explain tadi boleh tengok balik alright Then moving on, kita ada, ah, ini tak ada apa, dia just cakap VT ni time domain, V besar, frekuensi domain atau phaser domain. Frekuensi domain atau phaser domain ni dalam, kalau electrical engineer kita orang panggil electrical power engineering, kita panggil phaser domain. Tapi typically kalau awak pergi physics punya field ataupun general field, kita panggil sebenarnya frekuensi domain. Ha, so uh, tapi sebab kita belajar subjek ni kita panggil dia face domain sebab banyak dalam nota pun semua panggil face domain so face domain so harap maklum face domain sebenarnya adalah frekuensi domain vt time dependent sebab ada time v is not it depends on frequencies vt is always real with no complex term tak ada 5i 10j tak ada angle tak ada apa whereby v complex sebab ada rectangular dengan polar form tu dia okey Okay, dan kita dah tahu semua tadi itu uh, uh, kena tahu macam mana daripada R plus macam circuit tadi tu. Uh, ini saya saya tutup inilah. Saya pakai saya punya iPad. So, yeah. okay tengok tablet okay moving on kita dekat z z tadi kita ikut uk punya ni lah z eh sebab so, kita kombesar dengan uk so uh, kan tadi circuit yang awal-awal tadi kita ada voltage source kita ada resistance kita ada inductance kan macam ni ada r sini ada l sini ada v So kalau ikut rumus kita kena nak dapatkan I kita kena buat V equals to eh I equals to V over R. Semua tahu ya? Okay saya start boleh ya. Rumus yang kita hafal mula-mula tadi hari itu adalah V equals to IR. Nak dapatkan I kita balikkan lah. I equals to V over R. Tapi kat dalam ni ada L so kita tak boleh pakai R. So sebab ni semua time domain tukarkan kepada phase domain. Sorry je ya. tukarkan kepada facer domain. So tukarkan dia kita akan jadi oh ni sorry i kecil v kecil r kecil. So tukarkan facer domain dia akan jadi i besar sama dengan v kalau awak pakai platform form sebab dia source so zero face lah memang dia dia lah original original OG dia original gangsters dia so 0 degree lah tak ada tak ada face shift and then z. Ha, z ni ada face tapi kita tak tahu lagi. So kita kena buat macam ni. So z ni dia cover r dengan l. So kita boleh imagine uh, directly kalau kita nak convert r dengan l ni directly kepada pola tak boleh lah. So kita kena dapatkan dia punya rectangular dulu. So kita boleh imagine r plus jl. So dah dapat uh, nak dapatkan l ni bukan actually bukan JL lah kita kena guna rumus dia tunjuk guys lepas ni kot ah ha, ni J omega L ni tapi tak apa ah ha, nilai dulu for now ambil ni dulu untuk dapatkan Z this is Z lepas tu baru kita boleh plug in dalam ni lepas tu baru kita boleh bahagi dengan ni baru kita dapat I dia dalam phasor diagram dalam phasor domain lepas tu barulah kita boleh convert balik menjadi time domain kalau soalan perlukan kalau soalan tak perlukan biarlah dalam uh, kom, apa dalam phasor domain Okay, So kalau tengok uh, dia, dia tak taruh L lah, eh? dia sebenarnya taruh X sebab nak dapatkan X ni sebenarnya baru pakai yang J omega L tadi tapi for the sake of discussion tadi saya taruh L tapi sebenarnya X eh X ni adalah L yang dah di convert menjadi phase domain. So kalau tengok sini Z sama dengan Z sama dengan R jX kalau in uh, apa nama LLL is inductor L kalau negatif is capacitance. Ha nah, ni kenapa positif negatif nanti kita tengok. Ha ni ada lah, ni apa saya tulis balik ha ni. Ini kalau inductance ni kalau capacitance ni dia negatif jx. Right? So R ni real lah. So ambil dia R tu punya value tak depan and then uh, X ni imaginary which will, which will be contributed by the value of uh, uh, inductor ataupun capacitance. Okay, so kita tengok rumus dia macam mana nak dapatkan X ni. So kalau circuit kita tadi resistance inductance so R plus jX ni L tapi kalau tukar jadi phasor domain jadi jX eh. So, untuk dapatkan L, kita kena guna pakai ini. Dan eh, nak dapatkan JX ni, kita kena guna J omega L. So, kita boleh imagine uh, Z sama dengan R plus JX. Where, kita kalau kita ikut rumus ni, Z sama dengan R plus J omega L. And then, dapat value L tu dalam circuit tu, convert uh, darabkan dengan omega, which uh, selalunya dia akan bagi daripada V voltage source awak. And then R awak tu and then you dapatlah your Z and then boleh tukar kepada uh, R angle of phi which awak dapat daripada sini lah nanti phi uh, kalau kalau inductor positif kalau kita tengok case capacitance pula R minus JX whereby JX ni kita boleh mudah uh, Z ni kita boleh mudahkan jadi R minus 1 over j omega c 1 ha, over Kenapa uh, Kat sini tulis Kat sini Macam uh, mana Kenapa apa Apa yang saya cakap ni Tak ada apa So negative jx ni kita convertkan terus jadi bawah ni So 1 over j omega c Negative maintain So bila awak solvekan Awak dapat value c tu Dapatkan uh, Kalikan dengan omega And then 1 uh, over kan Then you get your Itulah uh, Uh, R R minus J of, uh, apa nama X uh, R, R minus J X So dapat yang ni awak boleh convertkan menjadi Z negatif phi degree sebab kapasitor memang akan negatif sebab uh, ada negatif kat sini and then bila awak solve kan ni memang akan dapat negatif eh, sorry uh, positif so bila one over kan dapat nombor positif juga tapi sebab negatif kat sini dia maintain lah dekat awak punya phi ni Okay. <coughs> yang ni just basic kita tengok contoh. Ada tak? Hmm, ada contoh tak? Tak ada. Ha, yang ni. Okay, tapi tak apa. Ah, ha, teruslah. Yang tu nanti. Okay, so dia bagi value kat sini. Vs sama dengan 5 cos 10t. Uh, uh, R sama dengan 4 ohm. L sama dengan 0.2H. Kita tahu daripada V ni, 5 cos omega T plus phi degree. Tapi sebab tak ada plus ataupun minus belakang ni, so ini phi ni sama dengan kosong lah. Sebab dia source kan, kalau source memang typically tak ada lah. Tapi ada je yang kalau nak taruh ada lagi apa. Biasalah dekat Malaysia ni inefficiency tu tinggi so ada akan adalah nanti kalau in real case but for this case tak ada so kita taruh kosong degree kita ambil omega t sajalah which is omega adalah sama dengan 10 10 radian per second and then kita tahu nak dapatkan uh, Z kat sini sebab ada inductance so Z sama dengan R plus CX considering inductance adalah positif so sebab tu plus jx and then nak dapatkan x awak kena buat j omega l which is uh, j tu maintain lah eh omega tu kita tahu 10 ni daripada sini the same circuit so dia ambil je 10 l tu pula 0.2 so awak dapat 2j so awak punya z adalah 4 sebab r plus J2. Uh, saya kejap 2 J2i saya pun sebab dah lama tinggal benda ni so tak standard saya ni. J2 eh? silap eh. So dapat 4 plus J2, what you can do next is uh, softkan i. Softkan i. Okey, saya sebab saya tengok ada V kat situ, so, saya duk fikir. Okey, tak apa. Softkan i, so okay, kita tahu Vs sama dengan uh, Apa nama Z over Eh Z over benda I kali Z ha. So I sama dengan Vs over Z So Vs kita tahu uh, 5 Kita tukar kepada polar form face domain So dia tak ada degree angle So kosong Kosong degree Sebab dia positif uh, Kosong kita sim positif lah ya Kosong Uh, omega ni kita abaikan sebab dalam fase domain kita tak ambil tahu pasal dia punya frekuensi apa dia, dia punya omega punya plot. So dan dapatkan Z kita dah tahu tadi 4 plus J2. So kita boleh tekan kalkulator teruslah direct. Uh, so kalau saya tekan kalkulator saya tak tunjuk depan malah nak stop presentation dan semua. So 5 eh apa ni? 5 tekan 5 dulu 5 0 bahagi uh, berapa tadi? 4 plus 2 i. 4 plus 2 i. So saya dapat 1.25 Tekan ni plus 2 plus j2 ataupun kalau saya 2 kenapa 10T tolak 26.56 sekejap saya convert kepada polarity dulu Dua 60. Hmm, L kalau tukar ni balik tak lah apa ni ya, ya saya tengok apa yang saya salah buat ke apa ni 4 plus 0.2 ada same time korang try juga eh uh, takut saya ter tertinggal apa-apa ni 0.2 kali 10 2. Ya Omega sama dengan 2 pi F. Ya Allah. Omega sama dengan 2 pi F. Sekejap, macam mana rumus ni? 2 pi F omega sama dengan 10. Tak ada kacau pun. Hmm, tak kacau, ambil je. Ya, yeah, 4, 0.2 kali j omega, 0.2 kali 10 kali 0.2. So, 2. 5 plus j2. Betul dah. Ada siapa-siapa yang dapat i ni tak? Just to be sure jawapan ini betul. There is a possibility juga yang nah, jawapan tu salah. Tapi saya dub so lah. Saya rasa saya yang salah ni. 5 cos 10 T. Oh, saya salah tekan tadi. Sorry ya. Eh. Uh, kalau tekan calculator, ke uh, macam mana saya nak tunjuk? Hmm, takkan saya nak... Uh, kalau saya tekan calculator ke tadi, saya terlupa tekan kurungan. So, kalau 5, uh, angle kosong bahagi, kena buat kurungan, 4 plus 2i, tutup kurungan, baru dapat 1, Tukarkan, uh, saya akan dapat, ni silap ya. Eh? Jadi saya, ter, tu, kurungan tu saya tertinggal. So jawapan saya pun merepek. So uh, dapat 1 minus J0.5. So kalau saya tukarkan kepada en, uh, polar form, dia akan dapat 1.118. Degree dia negatif. Uh, tak cantik lah daripada yang ni eh. Saya okey ini biar dulu yang ni buat ni saya padam. 5 Okey. So kalau itu saya padam yang ini, saya buat apalah ah, kat sini kan ada. Tak boleh padam eh. Ya yeah, ya, yeah. ah uh, leceh betul lah. Ini time last class kot saya saya malah nak buat baru sebab nanti kan nak setting balik. Okey. So kalau tengok tadi uh, kita ada Vs over Z okay. Vs sama dengan I check. So nak dapatkan I kena Vs over Z. And Vs kita tahu 5, 0 degree. Z adalah uh, 4 plus J2. 4 plus J2. So kalau saya tekan kalkulator tu, saya tekan 5, 0 degree bahagi kurungan 4 plus J2. Eh, 4 plus 2I. Sorry. 4 plus 2i Haa ini tadi yang saya salah tadi tu sebab saya kurungan saya tinggal So dia assume bagi 4 Lepas tu tambah pula dengan 2i So salah lah sebab tu salah So kalau saya solvekan ni saya dapat Saya tulis ke? Takde Saya buat balik 5 angle Kosong bagi 4 plus 2i So, saya akan dapat in rectangular form 1 minus j 0.5 So, kalau saya tukarkan kepada polar form saya akan dapat sama dengan 1.118 with the angle of minus 26.5658 eh 56, So 5656 So nak tukarkan dia menjadi sebab soalan nak uh, VT so nak dalam dia nak dalam VT dan juga IT. So dia nak nak dalam time domain. We by jawapan kita tadi adalah dalam pola uh, polar uh, sorry phase domain in polar form. So nak tukarkan dia menjadi time domain, kita ambil 1.118. Again kat Malaysia ni kita pakai cos Omega T, dia tahu omega tadi adalah 10 T. Okay, so, 10 T plus ataupun minus dalam this case minus lah. Uh, sebab kita punya degree angle tu is minus. So, minus uh, 26 0.5656 sebab, sebab saya cakap tadi kita kena biasakan pakai eh, tepat titik perpuluhan ya eh, nak tepat kan eh. so itulah jawapan dia uh, sorry cos uh, tutup kurungan angle pula <coughs> so sama tak 1.118 cos 10t tolak 26.56 118 cos 10t tolak 26.56 kalau saya gunakan 57 tapi ya uh, lebih kuranglah sama boleh ke semua orang faham ke yang I tadi tu? Ke semua blur ataupun semua tak dengar semua ni? Er, jadi jeulah balik saya yang lepas 1 j 05 lepas tu kena dapat 128. 128. Okey, a uh, saya kena sekejap uh, macam mana saya nak sebab dalam iPad saya tak ada kalkulator scientific saya ada kalkulator physical hmm, um, ok macam so, ni <coughs> saya snap ni Okay ini memang lecturer kena banyak main game ni. kalau lecturer banyak main game otak dia laju sikit so saya ni sekejap mana google meet this one saya stop sharing saya share screen saya. Okay, kejap, give it a second. Okay, ni yang saya punya capture tadi. Ni tak tepi, ini calculator. Alright, so again calculator ni uh, maybe tak sama dengan awak tapi uh, dia punya form tu uh, just follow lah. Maksudnya nak basically step cara kerja dia tu ok kita ada 5, ini saya ulang daripada awal so that semua orang nampak kita dah tahu 5 dengan 0 tadi which is ini bahagi kurungan 4 plus 2i so kita akan dapat 1 minus 0.5j lah, sama dengan ni eh. ok so nak tukarkan daripada ni rectangular form sebab ada j ni nak tukarkan kepada polar ada angle ni so kita katakan Ah, kalkulator saya lain eh so saya tekan shift 2 dan 3 tapi kalau kalkulator yang sama, sama macam uh, ah, kalau kalkulator sama macam ni tekan shift dengan ni je plus ni je then you should be able to do it but untuk case yang ni kalkulator ni tekan shift 2 3 no, 2 nampak ni ada R dengan ni tekan 3 then you get macam ni tapi tekan nak nak kasi titik pulang tekan S dengan D ni So 1.118 cos sebab kat Malaysia ni kita pakai cos cos punya signal propagation ni kurungan uh, 10t sebab soalan ni kau boleh zoom eh eh soalan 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 solution sebab so, kita tahu omega adalah 10 t so letak balik 10t sebab dia circuit yang sama In fact, this being supplied by this uh, signal so they should be able to travel should be able to travel at the same place lah so 10t cuma phase dia tu berlainan dengan amplitude dia so uh, kita tahu negatif 2.656 dekat pola, uh, polar pola form punya angle so ambil dia terus negatif 2.6 kalau boleh titik empat titik lah and saya silap eh bukan ni tak ada degree eh untuk uh, time domain tak ada degree kat sana dia just nombor je tolak 2.656 Uh, mana ada? Oh, suka atas ni. Jom, eh. Saya back balik ke atas. Oh, ada degree, eh. Okay, saya salah. Sorry, saya pun tak perasan. Lama tinggal. So, ada degree. So, uh, ada degree belakang ni. Tolak 26.56, 56 degree belakang. Ni I. Baru I. Boleh ke? Boleh, boleh, boleh. Alright. Boleh. Okay, then nak dapatkan V ni pula yang berlaku kat sini. So, kita tahu rumus dia adalah V. Macam saya nak contoh ni? Boleh ke? V equals to IR. Kita dah tahu R. V ni kita tak tahu. V kecil ni. Tapi kita dalam phase domain. Phase domain kita betul V besar. So, I sama dengan 1. Nah, R ni is Z lah eh. Kita tukar jadi Z balik. Sebab dalam phase domain. 1.118 angle 26.56 ya Allah cantiknya tulisan T tulis pakai mouse kan ada boleh uh, angle dia sama dengan negatif 5 6 5 6 ya Allah. Ah, jadilah tu. Kalikan -kali dengan Z. Z kita tahu 4 plus 2I. 4 plus J2 lah eh. Okay. So tekan kalkulator sebab kalkulator boleh ambil dua-dua tu. Dia, dia power so boleh terus pakai je lah. So 1.118 angle dia adalah negatif 2656 sorry ni salah eh. Tapi mak, maklumlah eh daripada sini negatif 2656. 0.5656 tekan uh, and then kalikan dengan untuk uh, to, to be safe taruh je kurungan 4 uh, which is z z punya equation which is 4 plus 2 i untuk kurungan tekan so kalau tengok sini 4.998 4.78 oh kecilnya So nak senang pola eh? Sebab nak tukarkan kepada time domain pun kena biasakan pakai pola. So kita tukar pola lah. Shift 2 kepada pola 3. So kita dapat. Hmm kecil juga. Betul ke? Macam tak betul je. Ke? Kejap saya dah baca balik takut saya salah tekan apa lagi. Tak betul ni, salah <coughs> V sama dengan I kali R Oh, R Sorry, sorry, saya terambil R pula Patutnya hanya ni saja, L saja. saya terambil Z So sebenarnya bukan I kali R, uh, I kali Z Salah eh hmm. Ni biasalah Dapat pula lecture yang uh, Apa, noob dalam subjek ni So saya padam balik. So sebenarnya adalah I 1.118 bukan Z eh. Uh, ZL lah basically ZL huh? hanya L saja yang ambil ambil, diambil kira so tolak 26.5656 kalikan dengan sebab dia uh, C sahaja, ada property J je yang R tu tak ada. So, negatif J 0.5 sahaja. So, macam mana nak kira? 1.118. Uh, Maaf lah kalau siapa yang genius tu pick up dia laju, saya ulang slow-slow macam ni, awak tabah je lah ya. Kita slow-slow nak bagi ruang pada yang nak kecap so sama dengan ni and then nak kena kalikan dengan negatif j05 mm negatif 5 eh 05 0.5 i hmm, -2.49 so kalau kita convertkan kepada polarity a uh, polar form so 0.559 lain juga apa lagi yang saya silap? Uh, j 0.5 L Eh apa ni? Kenapa? Ini J ini dah V bahagian ni. Okey, nampak eh saya punya noob dulu tu. Bukan J025. Inilah 2i. Kejadah saya pergi buat j 0.5 itu dah saya softkan dengan V tadi tu. Maaf eh, dapat lecture macam saya ni. Ha, dua I. J2 lah basically. So, lagi sekali. Ha, biasa. Angle. Negatif 26.5656. Kali. 2I. Sama dengan. Shift 2, 3. Tekan SD. Ha, dapat 2.236. Oh Allah. 2.236 cos bagi Malaysia 10t sebab kita pakai omega daripada sos 10t tambah 63.4344 degree. Boleh? Sorry lah saya banyak careless mistake. Biasalah. Orang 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 tak biasa macam saya ni. Boleh follow ke? Ataupun sebab saya duduk pening-pening pusing-pusing ni awak pun lagi pening. Maaf lah ya. Eh? Tapi itulah nak clarify. Boleh ke? Ada dengan apa sih? Darab dengan apa? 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 Sorry, awak tanya apa tadi? Boleh? Ah, ah. <laughs> <Blur. laughs> okay, uh, kita tahu Uh, v tu hanya berlaku dekat inductor saja. And kita after kita tadi buat calculation saya tersilap. Saya pergi ambil yang V bahagi Z tu. Bukan. Kita just ambil yang J kat sini saja. Yang R ni kita buang. Property R ni. So nak tahu kali apa. So ambil 0.2 ni kali omega. Sebab omega. Uh, macam mana saya nak tunjuk ni ya. Um, ni padam. Saya dah terpadam lah tadi tu. Uh, saya ambil ni, ha, sorry ok, ha, macam ni so kita dah tahu uh, kalau Z tadi sama dengan R plus JX kan so kalau kat sini R plus uh, 10 which is omega ni, kali 0.2 ni saya bawa daripada awal balik eh, maaf eh J kali 0.2. So sama dengan 4 plus J2. Okay, sekarang V ni hanya berlaku dekat L ni saja. Dia tak berlaku pun dekat 4 ni. So awak hanya ambil kira yang ni saja Plus J2. Yang 4 ni tak payah ambil kira. Sebab awak nak V kat sini saja. Yang bulat ni. So that means what you should do is awak tahu I dah I tadi kita dah tahu lah berapa tadi uh, 1.118 apa tadi tu uh, so ambil yang I tadi tu I dalam phasor tadi tu kalikan dengan J2 je so kalau awak tekan calculator tadi tu kalau kita back balik ada tak ha ni 1.118 yang kita dapat daripada I tadi mana tak sih ada. Okay. Ini kalikan dengan J2. Boleh tak tekan ni? Tak boleh. Macam mana saya nak pergi ke atas tu? Oh. Tak apalah. Tapi kat sini kalikan dengan I2 je. So yang angle apa rectangular form uh, current yang kita dapat daripada yang ini tadi, IT tadi ini tadi sebab dia mengalir. Air ini masih mengalir air yang sama. Cuma kalikan dengan yang uh, inductor punya value saja. So kalikan dengan 2i saja. J2 lah. Kalau tekan calculator, 2i, kalau dalam tulis J2. So bila kali tu dapatlah 4.99 ni tukarkan kepada polar form dapatlah betul ke ni? Ini eh, sorry yang tadi tu yang salah kira tadi tu. Okey, ini salah kira. Taklah dalam ni saya Nah, history-history yang ni saya tak pandai nak buka. Tapi basically hanya kalikan A -A i tu hanya kalikan dengan j2 saja sebab kita punya v hanya kat sini. Boleh ke? Menjawab ke? Ah uh, dapat saya dapat. Alright dapat eh. So nah, ulang nah, boleh okay. so. Okey. Uh, so yang ini bila just nak faham impedance dia waktu uh, Impedance dia waktu omega kosong, apa jadi dekat Z? Waktu Z. So, kalau omega kosong, anything kali dengan kosong, kosong lah. So, Z pun akan jadi kosong. Ini berlaku pada short circuit. So, kalau short circuit, tak kisah awak punya value berapa dekat circuit awak tu, L dia tu. Kalau kita ada short circuit, terus kosong. Z sama dengan kosong. Kalau open circuit pula, di infinity. Sebab apa? Dia asyik, ula, eh, eh, kalau saya lah, saya punya cerita dia tak dapat mengalir, so dia sentiasa ada kat sini air tu sentiasa ada kat sini bertakung so sebab tu jadi infinity dia boleh bertakung sampai bila-bila, sampai akhir kiamat pun boleh so jadi infinity, so bila anything kali infinity, jadi infinity lah ok, berbeza pula untuk capacitance capacitance, waktu open circuit dia punya uh, omega tu kosong uh, frekuensi dia kosong sebab uh, eh, kosong lah nak cuba pula sebab kosong lah. So, 1 over kosong infinity. Whereby kalau omega infinity, 1 over infinity sama dengan kosong. Ikut rumus ni lah basically. So, apa penting benda ni? Kalau soalan awak tu awak jumpa, dia bagi awak value-value-value semua, tiba-tiba ada short circuit. Ha, then you should know, kalau in case of inductor, Z awak akan jadi kosong. Kalau open circuit, akan jadi infinity. Kalau dia bagi capacitance, open circuit, Z awak infinity. Kalau uh, short circuit, Z awak jadi kosong. So that means kalau infinity ni, semua jawapan awak jadi infinity lah. Anything kali infinity, infinity lah kan. Atau anything tambah infinity, tolak infinity ke infinity juga. So kosong, kalau sama kali kosong, sama kosong. Kalau tambah kosong, jadi uh, tambah yang the, the new numbers. Ini okay, properties yang kita akan apply nantilah kalau jumpa soalan tu. Okay, ni tak ada apa. Ha, yang ni just nak cakap apa yang kita dah belajar sebelum ni punya chapters boleh pakai bukan chapters, sub chapter. Ha, after korang dah tukar pada facer, facer punya form boleh pakai semua tu lalik. Ha, untuk solvekan. Sama lah macam ni. Tadi kan kita belajar eh, hari tu kan kita belajar V equals to IR. Kita nak solvekan V dengan I ni pakai balik V equals to IR. Cuma bentuk dia tu lain. Dia ada phaser dengan time domain. Okay. Okay, untuk exercise 1, 2, 3 ni masa tak mengizinkan. Saya tak tahu. Korang ada kelas ke lepas ni? Ada, saya Okay, ada. So, saya tak boleh nak ambil masa korang. So, uh, my advice is sebab untuk next class saya akan lebih fokus nak masuk uh, apa nama transformer. So, uh, saya minta korang buat, try buat yang exercise mana saya rasa ni, ni senang, senang. Senang. Ini ha, susah sikit. Tapi saya tak nak kau orang terkejut ni. Ni kalau boleh kita akan buat time next week ataupun time revision. Hmm, ni pun revision. Okay uh, try buat yang ini dulu. Ini eh, susah juga ha, yang ni. Exercise 1 ni. Saya akan letak ni sebagai assignment lah maksudnya. Try buat before kelas hari Rabu. Sebab kelas hari Rabu tu kalau boleh yang kelas satu lagi tu pun saya tak buat lagi exercise ni. So kita akan bincang on so better saya bincang lah nanti dalam time class tu so kalau awak nak try, awak try dulu tapi uh, untuk kelas yang hari Rabu tu hari Rabu pula hari Selasa tu kita akan go through lah benda ni exercise 1 and exercise 2 sebelum kita masuk yang power power punya analysis dan juga basic transformer ok saya harap saya punya lecture ni membantu awak lah kalau membuatkan awak lagi pening Don't worry, uh, saya ada je ready dekat saya punya WhatsApp tu. Uh, tapi itulah minggu ni kelang kabut sikit lah, Saya ada urusan bank lah apalah. Uh, so, saya try kalau jawab pun uh, sebab saya PJJ dengan saya punya family. So, malam-malam tu memang saya available lah. Tapi kalau 1 2 pagi tu uh, memang merapulah nak suruh saya jawab kan. Uh, malam pun boleh tanya saya pukul sampai pukul 10 lah. Kalau boleh jangan lebih daripada tu sebab saya ada kerja-kerja lain lagi nak buat. Uh, boleh tanya sampai saya sa boleh tanya saya sampai pukul 10 kalau boleh try uh, buat exercise 1 tu dulu sebab ni should be senang je ni apa yang kita dah belajar ni sama je cuma nombor dia lain so kalau awak pegang exercise 1 ni kalau saya suruh saya tiba-tiba buat pop quiz ke tiba-tiba kan uh. exercise macam exercise 3 ni ke senang je sebenarnya alright uh, harap membantu hari ni video saya akan upload dalam link YouTube bila saya dah belajar macam mana nak upload link dalam YouTube And then uh, other than that, itulah kot. See you guys next class this Tuesday evening. Hopefully, kalau, again kalau ada soalan tanya eh. Jangan malu-malu tanya dia, saya akan jawab kalau saya tak busy time tu. Uh, kalau saya busy, saya akan ambil masa malam sikit ke petang sikit ke lah saya jawab. Okay. Uh, thank you everyone for your attention provided korang buat kerja insyaallah okey subjek ni cuma awal-awal ni memang pening sikit lah saya kita tackle yang susah dulu sebab so, dah masuk transformer is just about menghafal rumus dia je and then apply so mudah sikit tapi yang ini memang kena creativity or analysis punya skill so kita spend time sikit lah okay thank you all have a great day have a good week have a good day lah ha, for the next class and also uh, for the rest of the day and selamat berpuasa Thank you. Terima kasih. sir. Welcome. Thank you, Maaf, saya berhati, Belum raya lagi. Selamat raya, sir. Thank you, sir. Selamat lagi. Selamat raya. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Beres, sir. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.